Ini adalah sebahagian sampah yang Kak Umi simpan untuk buat tutorial. Termasuklah kotak Milo ni. Hari ini saya nak guna kotak Milo ni. Untuk membuat pasu hari ini, saya memerlukan sekurang-kurangnya 6 biji kotak Milo. Sebelum anda menggunting kotak Milo, anda mestilah lukis moldnya dulu di kertas lain. Kemudian barulah anda lekatkan pada kotak Milo dan barulah anda gunting. Untuk desain hari ini, saya memerlukan 5 keping mold. Untuk menyambungnya, anda mestilah samakan hujung atas dan bawah dahulu. Ingat, mestilah sama, tidak boleh lebih walau sedikit pun. Saya menggunakan masking tape untuk melekatkannya. Ingat, lekatan antara satu sama lain mestilah rapat-rapat. Jangan ada lubang walau sedikit pun. Warna grey dan berkilat itu mestilah di sebelah dalam. Jangan tersalah pula ya. Sekarang saya nak menutup lubang di bawah dan di atas mold saya. Saya menggunting kotak untuk menutupnya. Saya menandakan dengan melukis anak panah pada kotak mold supaya saya tahu di mana kedudukannya yang betul. Pada penutup atas pula, saya membuat satu lubang. Untuk melekatkannya, saya menggunakan hot glue gun. Simen dicampurkan dengan sedikit air, kacau hingga sebati, ambil satu bekas lain, tuankan sedikit daripada simen yang dibancuh tadi, kemudian campurkan dengan perwarna untuk layer pertama sahaja. Saya hanya menggunakan pewarna makanan yang ada di rumah saya sahaja. Pewarna itu sudah pun expired. Tapi saya tak buang, malah saya simpan untuk digunakan dalam tutorial saya. Jadi tak payahlah saya beli pewarna lain. Bijak kan? Tuangkan simen ke dalam acuan
dan golek-golekkan dia hingga rata. Tujuan saya campurkan dengan perwarna adalah kerana saya dapat melihat dengan jelas bahawa semua yang saya tuang tadi merata. Disebabkan warna grey dan berkilat dalam acuan membuatkan warna putih simen tidak dapat dilihat dengan jelas. Bancuhan kedua dan seterusnya tidak perlu dibubuh warna. Anda boleh menyalutnya seberapa banyak layer yang anda inginkan. Pasu saya hari ini, saya ingin menyalutnya agak tebal sedikit. Jika anda menyalutnya agak nipis, membuatkan ia cepat pecah. Selepas anda menyalut semua layer, anda biarkan simen mengering selama 6 jam. Anda buka acuan secara perlahan-lahan kerana simen masih lagi lembut dan ia mudah pecah. Saya gunakan pisau untuk bersihkan sisa simen. Kemudian biarkan ia kering sepenuhnya selama 24 jam. Untuk melicingkannya, saya menggunakan kertas pasir yang bersaiz sederhana. Saya menggunakan sealer untuk batu pada pasu saya. Kerana apabila saya mengecatnya, cat tidak akan bertumpuk-tumpuk. Selepas sealer kering, saya menyembur cat berwarna gold copper. Saya menggunakan super gloss untuk kelihatan berkilat dan membuat cat tahan lama. Untuk kelihatan glamour dan elegan, saya menambahkan aksesori pada pasu saya. Moga tutorial kali ini menjadi sangat bermanfaat untuk anda semua. Terima kasih kerana menonton. Dan jangan lupa tekan butang subscribe dulu ya.